Assalamualaikum guys. Dan selamat petang. Hari ini kita berada di Masjid Islamiyah ya. Wow. Nah, jadi kita ambil sedikit view di sini ya. Oke. Jangan lupa subscribe, like and share guys. Pada yang orang perantauan tuh, yang dari Tawau tuh merantau di Semenanjung. Lama tak nampak Tawau tuh ataupun yang tinggal berhampiran dekat Masjid Islamiyah. Oke, mari kita review. ليك أنا ملك ليك تعال أرد ضمي لي محتاج ليك ليك والروح فيك يا حب عمرنا عمري كله عايش ليك يا حب عمرنا عمري كله حايش ليك